Di saat ini, hujan lebat yang berlaku sejak semalam nampaknya sudah pun beransur-ansur reda. Pada hari ini, hujan yang turun pada hari ini nampaknya kurang lebat jika berbanding dengan semalam. Walau bagaimanapun, potensi hujan lebat dan juga cuaca lembap kita jangkakan masih lagi akan berlaku. Map Malaysia masih lagi mengekalkan amaran cuaca buruk dan juga waspada melibatkan negeri-negeri pantai timur semenanjung Malaysia, di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di negeri Johor. Begitu juga di negeri Sabah yang melibatkan bahagian Sandakan dan juga di bahagian Kudat, yang mana hujan lebat kita jangkakan akan berlaku. Dan disingatkan, hujan lebat yang berlaku secara berterusan boleh menyebabkan banjir di kawasan berkedudukan rendah. Jadi, pada orang ramai dinasihatkan agar sentiasa berwaspada, berhati-hati, bersabar dan sentiasa peka dengan amaran serta informasi yang dikeluarkan oleh Map Malaysia. Amaran ini kita jangkakan akan berkuat kuasa sehingga ke 5 Januari 2021. Setakat jam 7 malam tadi, hujan yang tertinggi dicatatkan melibatkan di negeri Terengganu, iaitu Hulu Terengganu sebanyak 179.8 mm, diikuti Kuantan, Besut dan juga Tanah Merah. Selain daripada itu, Map Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta lok bergelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga, yang mana angin bertiup dengan kencang melebihi 60 km/jam dan ketinggian ombak juga boleh mencecah 4.5 meter, dan keadaan ini boleh mendatangkan risiko keselamatan dan nyawa terutamanya untuk perairan pantai timur semenanjung daripada perairan negeri Kelantan sehingga ke di Johor Timur. Jadi pada orang ramai yang dinasihatkan agar tidak turun ke laut dan tidak menghampiri kawasan pantai. Dan bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun muat turun aplikasi My Cuaca, mudah hanya di hujung jari anda. Ataupun boleh layari Facebook, Instagram dan juga Twitter. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.